tapi kalau kita tak ada simptom pun mungkin kita tu sebenarnya sakit. Apa kata tidak sayu apabila kita tidak boleh kelik ke kapal, kita tidak boleh jumpa dengan sanak saudara sayu, adik kakak sayu. Hati ini makin sayu. Sebelum ini tular di media sosial tentang jumlah kenderaan yang meningkat menuju ke Kelantan sehingga diminta berpatah balik. Terkesan akan hal itu, pelakon Kak Kek membuat satu posting di IG beliau pada 10 Mei 2021. 1,050 kereta nak masuk ke Kelantan tu. La ilaha illallah. Gano adik kakak, malulah kita tu bit tadi. Pas demo tengok Kak Kek tu, dia kata, ha Kak Kek tu macam mana tu orang Kelantan semalam tu. Sampai 1,000 lebih kereta balik tu. Lepas tu semua kena buat U-turn. Malu kita adik kakak. Malu dia kata ke kita gitu. Macam seolah-olah kita ni tidak paham dengan peraturan dia. Padahal kakak mundur ikut peraturan dia daripada PKP hot sama enung lagi. Nak kata hati tu tidak sayu, sayu adik kakak. Siapa kata tidak sayu apabila kita tidak boleh kelik ke kapal, kita tidak boleh jumpa dengan sanak saudara sayu adik kakak. Sayu. Hati ini makin sayu. Kenangkan desa permai. Sayu adik kakak, memang sayu. Lagipun kalau kita duk balik ke kampung lah ni, kita akan lebih merosakkan keadaan adik kakak. Sebabnya gini adik kakak, di kampung tu kita punya ibu ayah, demo tu orang tua. Antibody dia sangat lemah adik kakak, sangat lemah. Jadi apabila dia batuk sikit, dia mengambil masa yang sangat lama untuk sembuh. Sebab tu dia bahaya. Sebab kadang-kadang ni, kita rasa kita sehat adik kakak sebab kita tak ada simptom. Ha, tapi kalau kita tak ada simptom pun mungkin kita tu sebenarnya sakit. Jadi apabila kita balik tu, kita siung orang tua kita, salah dengan mak ayah kita tu, kita sudah menjakiti mereka. Dan apabila mereka kena adik kakak, dia teruk adik kakak. Kakek mu ni tidak menyebelahi sesiapa, tidak menyebelahi mana-mana pihak. Tapi kakek mu ni adalah satu satu rakyat, seorang rakyat yang sangat-sangat orang kata nak menjaga, nak menjaga apa yang logik di akal fikiran kita. Kita rindu kamu ayah kakek mu lebih daripada pihak. Tapi kakek mu juga pihak juga apabila kita pulang ke kampung halaman, kita akan lebih merosakkan keadaan. Jadi apa katalah untuk hari raya ini adik kakak, kita semakkan sedikit iman di dada kita. Kita kacik kot telefon kalau ni ada sama orang kata apa sama zoom, kita zoom kat ni hari raya tu, kita boleh makan-makan bersama letak, kita punya makan ni di depan telefon, kacak dengan mak, kacak dengan ayah, kacak dengan adik-beradik, ha gitu lah. Jangan kata kakak pun tak payah ada kakak, kakak malah pilih-pilih sedih, lagu-lagu sedih semua ada dalam kepala ni, ada. Tunggu nak nyanyi ya. Tapi takut kalau nyanyi tu, takut semua tutup telefon. Bahasa gua kita tidak suara penyanyi. Tapi kita lebih daripada pehe adik kakak. Ha gitu dah. Angin bola balik kampung. Lama ke malam esok tu YouTube ni berita 3,000 buah kereta pula nak balik. Nak masuk Kelantan tu malu adik kakak. Ha gitu belaka dah. Assalamualaikum belaka adik kakak, adik-adik. Jumpa semula dah. Seketika itu, perkongsian beliau mendapat perhatian di mana ramai yang terhibur termasuk rakan artis. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.